Beberapa hari lalu kita dikejutkan dengan perginya anggota bomba Muhammad Adib Muhammad Kasim akibat dibelasah dan cedera parah hingga menyebabkan kematian. Kes beliau diklasifikasi sebagai kes bunuh di bawah Kanun Keseksaan 302. Mengimbas apa yang berlaku sepanjang 2018, ia insiden paling menyentuh hati dan mencatat sejarah pahit buat negara serta rakyat keseluruhannya. Dalam pada itu, pelbagai lagi imbasan berkaitan kejadian melibatkan jenayah juga kes-kes berprofil tinggi yang mewarnai tahun ini. Anwar Irham disahkan meninggal dunia 17 Disember lalu ketika dirawat di Institut Jantung Negara. Beliau cedera parah setelah dipukul perusuh di dalam insiden kekecohan di Kuil Sri Mahamariaman, Subang Jaya. 23 kenderaan musnah dibakar perusuh, bangunan rosak serta gangguan kepada ketenteraman awam. Pada 18 September, bermula dengan 15 kematian akibat keracunan metanol di Selangor dan Kuala Lumpur, angka kematian meningkat selepas itu sehingga 40 kematian selepas ada mangsa yang meminum metanol. Polis menjalankan ops metanol apabila Kementerian Kesihatan melaporkan 95 kes dan 40 kematian akibat keracunan metanol di beberapa buah negeri. Kubur bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO Cradle Fund Sdn Bhd Nazrin Hassan digali semula. Kematian Nazrin 14 Jun lalu diklasifikasi sebagai kes bunuh selepas siasatan bomba menemukan kesan petrol di lokasi kejadian. Manakala 4 Julai pula, seorang bayi lelaki Adam Raikal Muhammad Sufi yang dilaporkan hilang selepas dikatakan dilarikan individu tidak dikenali ditemui mati dalam peti sejuk rumah pengasuhnya di Taman Nahoda Batu Cave. Ini pula jenayah komersial membabitkan jenayah cyber. Jumlah kerugian di ibu kota sangat membimbangkan apabila merekodkan peningkatan lebih 100% berbanding tahun lalu. Sehingga November saja, sebanyak 1,201 kes dicatat dengan jumlah kerugian sebanyak RM72.5 juta. PDRM berjaya membawa pulang tiga sekeluarga bekas militan Daesh dari Syria 6 Oktober lalu. Sejak 2013 hingga Oktober tahun ini, seramai 102 rakyat Malaysia pergi ke Syria dan Iraq. Daripada jumlah itu, 37 terkorban dan 11 lagi berjaya dibawa pulang. Polis juga berjaya menahan 83 orang disyaki terbabit dengan kegiatan pengganas dari Januari hingga Disember 2018. JSJN berjaya merampas pelbagai dadah sintetik bernilai RM72.5 juta serta pelbagai peralatan yang digunakan untuk menghasilkan pil Aramin 5 di Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Manakala di Georgetown pula turut tumpas sindiket pengedaran dan penyelundupan dadah yang berselindung di sebalik bungkusan teh Cina bernilai RM26.1 juta. Makmal mini dan stor penyimpanan dadah di Kampar Perak juga digempur dan pelbagai jenis dadah dianggarkan bernilai RM35 juta berjaya dirampas.